marilah membentuk Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, adik kakak, brother and sister, ladies and gentlemen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya Adnan bin Muhammad, anak Jati Labuan, diamanahkan oleh pucuk pimpinan Parti Islam Malaysia, PAS, untuk menjadi calon di PRU 13 ini di P166 Parlimen Labuan. Parti Islam Malaysia, PAS, terbukti sebagai parti senior yang sulung di awal dalam Pakatan Rakyat, terbukti selama ini tidak pernah mengkhianati rakyat, sahabat, lawan, apatah lagi rakyat. Saya Khalilah Adnan bin Muhammad merayu kepada tuan-tuan memberikan keyakinan dan sokongan kepada saya untuk mewakili tuan-tuan di PRU 13 ini di Parlimen 166 Labuan sebagai wakil tuan.